Ada ustaz kat Malaysia, dia punya marah. Dia kata kalau tanya dalil tu tuan mampu. Sebenarnya tak ada siapa yang mampu pun. Kalau ustaz tak tahu sebut je ustaz tak tahu. Senang cerita, orang boleh tanya orang lain. Sebenarnya buku saya ni um, adalah hasil daripada soal jawab yang orang sentiasa bertanya. Kita boleh kata FAQ lah. Uh, frequently asked question maksudnya selalu ditanya oleh masyarakat-masyarakat Melayu jadi saya bukukan supaya benda ni diabadikan supaya tak saya tak menjawab soalan-soalan yang sentiasa berulang jadi kalau orang tanya soalan-soalan macam ni saya kata pergi beli buku lah so, baca buku tu mudah-mudahan dapat manfaat dan mudah-mudahan buku ini menjadi kekal walaupun setelah saya tak ada nanti tajuk dia Allah melarang membodohkan akal Sebenarnya tajuk tu adalah satu part daripada subtopik yang ada dalam buku ni. Kerana Islam adalah satu agama, adalah satu-satunya agama yang kitab asasnya iaitu Al-Quran dan Sunnah sentiasa menggalakkan umat dia untuk berfikir. Afala yatadabbarun, afala ta'qilun. Ayat-ayat yang seperti ini biasa didengari. Allah subhanahu wa ta'ala sentiasa suruh kita berfikir bertadabur melihat dan menganalisa bukan lihat-lihat saja lihat sambil menilai supaya masuk ke dalam jiwa kita sesuatu yang dinamakan sebagai iman bukan hanya sekadar itu Allah subhanahu wa ta'ala juga bagi tahu kepada kita tentang alat-alat yang dia bagi kepada kita yang namanya sebagai deria yang kita boleh gunakan sebagai alat mencari ilmu. Allah keluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu tak tahu apa-apa. Dia jadikan bagi kamu itu pendengaran dan penglihatan. Supaya kamu jadikan semua ini sebagai alat kamu belajar alat supaya kamu dapat mencari kebesaran Tuhan. Dapat mencari bukti-bukti bahawasanya Allah itu berkuasa ke atas sesuatu. Sebab itu ayat yang pertama turun kepada Nabi SAW suruh membaca. Kerana membaca itulah jalan untuk dapatkan ilmu. Nabi SAW perintahkan sahabat-sahabat untuk bebaskan tawanan-tawanan perang yang boleh mengajar anak-anak orang Islam membaca dan menulis. Ini adalah satu kempen di peringkat awal Islam supaya orang-orang Islam ini mementingkan alat dan cara untuk mendapatkan ilmu. Sebab itu Al-Imamul Bukhari ketika mana dia menyusun bab dalam sahih Al-Bukhari dia menyusun bab yang pertama dia kata kita bubadil wahyi kita bermulanya wahyu kerana agama ini tidak akan dapat dikenali melainkan dengan wahyu. Kemudian daripada itu, agama ini mesti setelah wahyu itu turun, dia mesti ada ruang untuk ilmu. Kerana ilmu itu yang menjadikan insan cerdik. Kemudian baru dia letakkan kitab Al-Iman. Masih Imam Bukhari, bab pertama dia letak bab bagaimana wahyu bermula. Kemudian yang kedua, kitabul ilm sorry kitabul iman kemudian kena beriman lepas tu kitabul ilm kemudian baru kitabul ilm kitab ilmu kerana agama ini berada di atas hujah bukan hanya sekadar itu juga Allah mencela golongan-golongan yang memandulkan akal fikiran yang hanya berpada mengikut dan bertaklid kepada orang-orang yang sebelum daripada mereka yang ikut ajaran nenek moyang mereka Allah Ta'ala cela golongan ini bila kita tengok dalam sunnah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita menuntut ilmu. Talabul ilm fardhatun ala kulli muslim. Ia hadis yang hasan menurut sebahagian para ulama walaupun ada ulama mengatakan ia daif. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain selain dalam Nabi kata menuntut ilmu itu fardhah. kewajipan ke orang Islam Nabi juga dalam hadis yang sahih yang lain Nabi kata apa? Nabi kata man salaka tariqan yaltamishu fihi alilm sahala Allahu lahu tariqan bihi ila aljannah. Sesiapa yang merentas sebuah jalan nak mencari ilmu, maka Allah akan permudahkan jalan untuknya ke syurga. Bahkan Nabi sebut dalam hadis wa innal al alim la yastaghfir lahu man fi alsamawati wa man fi alard hatta alhitan fi alma. Orang yang ada ilmu ini akan di diminta ampun untuk dia kepada Allah oleh semua oleh semua makhluk yang berada di langit dan di bumi sehingga ikan paus yang berada di dalam air juga meminta ampun untuk dia kepada Allah itu dalil-dalil dari sudut memelihara akal minjani bil wujud dia kalau kita baca kitab al-muwafaqat asy-syatibi al muwafaqat asy syatibi Uh, Syatibi kata Makasid ni Daruriyat yang lima ni Agama Akal Agama Nyawa Akal Harta Keturunan Lima benda ni Dia menjadi perkara yang mesti dipelihara Oleh agama dalam Islam Jadi cara nak pelihara benda-benda ni Dia ada Minjani bilujud Wa minjani biladab bil wujud Maksudnya Allah mensyariatkan sesuatu Supaya dapat memelihara benda ni Supaya dia kekal wujud Supaya dapat disuburkan Wa min janibil adam Allah Ta'ala mensyariatkan sesuatu Untuk memelihara dia daripada tak ada Daripada hilang Maka akal Saya bagi contoh nak bagi mudah lah Agama merupakan satu daruriyat Yang mesti dipelihara Maka Allah mensyariatkan beberapa perkara minjani bil wujud supaya agama itu kekal wujud. Allah subhanahu wa ta'ala syariatkan supaya kita laungkan azan. Supaya kita salat berjemaah. Supaya syiar Islam itu dilihat. Sentiasa dia wujud. Wa min jani bil adam. Allah ta'ala mensyariatkan sesuatu untuk menjaga agama itu supaya dia tak lenyap. Apa dia? Allah ta'ala mensyariatkan jihad supaya jihad dapat memelihara agama ni daripada dia lenyap. Begitu juga dengan akal. Allah Subhanahu wa taala suruh kita menggunakan akal. Allah mencela orang yang tak gunakan akal. Nabi suruh kita mencari ilmu supaya budaya ilmu dapat disuburkan. Akal mendapat makanan dia. Sebenarnya perbincangan ilmu merupakan nikmat bagi orang yang menggunakan akal. Sebab tu saya pelik macam mana seorang ustaz boleh marah tiba-tiba bila orang awam tanya dalil kat dia. Ada ustaz kat Malaysia, dia punya marah. Dia kata kalau tanya dalil tu tak mampu. Sebenarnya tak ada siapa yang mampu pun. Kalau ustaz tak tahu, sebut je ustaz tak tahu. Senang cerita, orang boleh tanya orang lain. Kerana perbahasan ilmu ini, dia adalah nikmat bagi akal. Demikian yang disebut oleh Al-Imamul Ghazali. Orang yang berbicara tentang ilmu Yang biasa dengan budaya ilmu Perbahasan Dia suka bila dengar perbahasan ilmu Dia rasa nikmat bagi akal Maka sebab itu Nabi suruh menuntut ilmu Nabi suruh kita menuntut ilmu Supaya akal kekal wujud Perbahasan itu kekal wujud Yang takut berbahas ni orang yang kurang Dia punya senjata ilmu tu sebab tu dia takut. Dia takut orang bincang tinggi-tinggi. Sebab dia tak boleh nak join. Dia tak faham. Dia nak supaya masyarakat terus menjadi bodoh. Sedangkan masyarakat itu perlu dibangunkan. Alasan dia pun nanti orang awam pening. Tuan-tuan. Dia duk fikir orang awam ni macam dia. SPM tiga kali baru lulus. Sedangkan orang awam yang duduk depan saya, kadang-kadang mungkin SPM lebih baik daripada saya. Perbahasan-perbahasan kalau di, dihuraikan dengan betul sebenarnya memberikan rungkaian kepada permasalahan masyarakat. Yang kita nak pergi sorok-sorok ilmu ni pasal apa? Lainlah kalau bab tu kita kalau kita sebar orang boleh salah guna tu lain cerita. Ni kadang-kadang perbahasan yang berkaitan dengan fardhu ain umpamanya. Yang saya bincang dalam buku-buku ni, dalam buku saya. Ini perbahasan yang biasa orang tanya So kita perlu huraikan Supaya orang faham Jadi bila orang faham Orang pun oh jelas Tak keliru dah lepas ni Maka Nabi Suruh kita mencari ilmu Supaya Akal itu sentiasa Disuburkan Diberikan makanan Supaya sentiasa dia wujud dan Allah subhanahu wa ta'ala Mensyariatkan beberapa perkara Supaya akal itu tidak lenyap Fungsi akal tidak lenyap Maka sebab itu Allah mengharamkan arak Kerana arak memandulkan proses berfikir Katalah orang mabuk, berapa jam dia mabuk? Berjam-jam dia mabuk Maka berjam-jam dia mabuk, dia tak mampu nak berfikir kalau dia tak mabuk dia boleh gunakan berjam-jam untuk dia berfikir tentang masalah umat macam mana nak selesaikan masalah umat Allah haramkan arak kerana arak memabukkan fungsi akal